child of the wild, wrestling with danger, right into the arms of the night. Dek, apa kali ni kau? Apa-apa. Oh, yeah. Kena kopi toilet. Buat air tu masa kita pergi minum kopi. Testi. Gitu kan. Gitu kan. Rasa. Gitu kan. Takut kan. Ya. Agaknya tak gaf pun. Indomie keju. Emba aku jadi solid. Keju apa? Keju. Beres. Pala tuwaja. Bergerak menuju ke Sembalun. Sembalun guys. Siapa sewa motor? Kopi bang. Kopi apa sahaja. Apa-apa? Apa sebab? Ini suka outdoor bagi kaki-kaki outdoor. Tiga. Sembalun lah. Sembalun. Kita ke Sembalun. Sembalun. Ya. Balon guys. Balon. Ayo. Eh. Sang balon saya dah. Yuk.
ke? Hai. Ya. 77. 77,000. Mana? 4A. When thunder rolls.